Pak Bima, kakaknya ikut riti sudah. Sarkar jatah tak hadir usia lagi. Aaj pas. Arakshan terapun tak hadir usia lagi. Anak cik, kaya betul. Fakta. Aika. Fakta. Aaj sa diwas. Zati jasti tua sayur laksa kerap. Zati radang lakta kamar. Udah. Ikuti itu alat jamlat menurut Tuhan yang sendiri jelani. Ya kalau wal-wal kurdi jenat sendiri jaga tasa gila bayi. Or rekor dalam bayi ke Marathi syantet dan syantet dia. Ya ni mai sabda cya mempelajar ni yang sama terperhatian ni. As tumi sabda cya suka puru bayi cya kunis. Pertama kalau sanggai cya. Awas sudah ni dalam bayi kuthon. Kuna wal-wal sudah puru di cya. Yakdam shantati dho karyakram bahar paru lagaji. Gaadya nikat mas liana? Gaadya apun swata karu lagaji sagalala. Pura trafi jamaatli palatat dhej. Gaadya karu lagaji sagalala. Maja bukat basai chanay aji baat kulis. Aaz aaple zati cha aasar sandej gyala paiji. Shantati dhali marathi. Paya khali mungi murun dinni. Aapla shantati cha sandej bhoguna darakshan dila paiji. Yudga shantati cha kaji. Kari shantati cha yudda rasudha lai kimmati. Shantati cha yuddha sudha bhalya bhalya harayla lagta. Bhalya bhalya harayla lagta. Tukaram maharajale itka tras dila. Atyansa cha gatha yundo karuna cha dekho. Tyanni mara sudha khalla. Mara sudha khalla. Shen sudha bhikle tyancha. Mahatma Phule murti sudha shen bhikle ya lokani. Saitrabhai Phule cha sudha angor shen bhikle yanni. Aaj tis loka shikshana sati samstha takai sati mara mara chali tyanchi. Tiap pustaka doa kerja umpama di dalam. Samjur ya, shanti itu jaya sudha. He lemu itu jaya shanti itu sudha. Emang hari, umca segala itu jaya bawa dengan itu basna rasa segala. Kuna lalu lalu terus gal bun lalu di sini puran tikar ni guys, dia kuna segala. Tiap apa naik? Jadi kuna gal bun lalu terus nanti umar ada sana. Ye dia kuni dera apa karya kerana gal bun lalu ada. Jangan terlalu. Tiap umar ada jaya awal di sini dia pustu sudha. Tapi tiap apa shanti itu ada umar ada dal lalu ada kerja kerana lalai. Negara kuni dari busi mulai, kuni sangat telah sentikan saya kan, dia negara muda kami titik gitu, titik gitu, dia cakap. Dia cakap sabi, sabi ni, syantar itu teraj. Nusta, rak biok tanah teraj. Tuh malah payah teraj. Dah adu setengah jam kasih dia tenang bagaimana? Tuh bapa itu lagi. Shantati tani kuni, aaj kuni, kuni dhata cha aadra dharuna kaar. Karan mi aaj balun si, aaj kuni aadra dharuna kaar.